Saya dengan Arab ni pegang telur pun tak marah. Tu nak abang kata dia rapat tu. Kau Kedah ni mana ada contoh lain. Nak kata minum kopi sekali, tak apa nak rapat, pegang telur pun tak marah dia kata. Cik Usam, kita tahu beliau ceramah tunjuk jari tegah, perkataan lucah, dan ini menjadi satu tabiat yang kita rasa sangat memalukan. Kaki lemah lah. Dia kata kan kaki habis telur-telur kebah. Bukan dekat kebah dekat kaki lah. Habis dengan telur-telur kebah. Ahli falak kata hari Selasa raya. Tuan-tuan nak ikut siapa? Ahli falak ke ahli pelak? Tuan-tuan pilih. Tuan-tuan pilih ya, nak ikut ahli falak ke ahli pelak? Tapi dia jok ayat tak? Dia nak malam-malam? Haram kata kena pula dah. Jatuh saham haram tu kata. Akhlak dilihat daripada perkataan. Akhlak dilihat daripada apa yang dia cakap. Kalau saya ni penceramah, saya sendiri pun tak berakhlak dalam bercakap, saya belum berakhlak. Nak tengok manusia ni berakhlak ataupun tidak, tengok dia bercakap. Adab dan akhlak. Sebab iblis dan syaitan, dia tak ada akhlak, dia tak ada adab. Tapi dia ada ilmu. Boleh selamatkan dia tak? Sebab dalam syurga, tak semua orang alim. Tapi dalam syurga, 100% orang yang ada adab dan akhlak. Dalam syurga, tak semua orang alim. Bahkan apa dia tahu? Bahkan minoriti saja orang alim dalam syurga. Ya. Minoriti saja orang yang alim dalam syurga. Tapi kesemua ahli syurga adalah orang yang ada adab. Kesemua ahli syurga adalah orang yang ada akhlak. Ada akhlak, ada adab. Ingat yang tu. Itu penting.